Darurat Tanah Melayu. Mungkin kita pernah dengar nama ni, tapi apa sebenarnya yang terjadi? Ia bukan sekadar satu peristiwa, tapi satu konflik berdarah selama 12 tahun yang penuh dengan strategi licik, yang bukan saja melukis sempadan, tapi juga membentuk jiwa negara yang kita panggil Malaysia hari ini. Jom kita fahamkan macam mana perang gerila ni menjadi titik penentu dalam sejarah kita. Semuanya bermula di sini. Satu tarikh, satu lokasi. 16 Jun 1948 di sebuah pekan yang tak siapa sangka, Sungai Siput, Perak. Satu kejadian ngeri berlaku di sini yang bakal mencetuskan satu rantaian keganasan yang akan mengubah tanah Melayu untuk selama-lamanya. Pagi itu, tiga orang pengurus ladang Eropah, Arthur Walker, John Ellison dan Ian Christian, diserang dan dibunuh dengan kejam oleh anggota Parti Komunis Melayu. Pembunuhan ini, ia bukan sekadar jenayah. Ia adalah satu mesej dan mesej itu didengari dengan jelas. Kerajaan British bertindak banas serta merta dan mereka isytiharkan keadaan darurat di seluruh tanah Melayu. Perang telah bermula. Tapi kan, pengisytiharan darurat ni bukanlah sesuatu yang berlaku dalam satu malam. Sebenarnya, ia adalah letusan daripada api yang dah lama membara di bawah permukaan. Untuk betul-betul faham kenapa perang ni terjadi, kita kena undur sikit masa dan tengok macam mana benih-benih komunisme mula tumbuh di rantau ni. Okey, cuba kita lihat. Pengaruh komunis ni dah mula masuk ke tanah Melayu sejak tahun 1920-an lagi. Sampailah pada tahun 1930, Parti Komunis Malaya atau PKM ditubuhkan secara rasmi. Dan yang paling ironik sekali, masa Perang Dunia Kedua, PKM melalui tentera mereka MPJA atau Bintang Tiga sebenarnya jadi sekutu British untuk lawan Jepun. Tapi bila Jepun dah kalah, tiba-tiba ada kekosongan kuasa. PKM pun apa lagi? Mereka ambil peluang ni untuk kuatkan pengaruh. Sampailah pada tahun 1948, mereka buat satu keputusan yang mengubah segalanya. Lancarkan perang bersenjata. Jadi, apa sebenarnya strategi komunis ni? Mereka tak serang secara berdepan, oh tidak. Sebaliknya, mereka lancarkan satu kempen gerila yang sangat licik. Tujuannya ada tiga. Cetuskan huru hara, sebarkan ketakutan seluas-luasnya dan yang paling penting, lumpuhkan enjin ekonomi British. Matlamat mereka ni memang sangat jelas. Nombor satu, gulingkan kerajaan British. Nombor dua, dirikan sebuah Republik Komunis. Dan macam mana nak capai semua ni? Dengan menyerang jantung ekonomi negara. Dan pada masa yang sama, gunakan keganasan untuk tunjukkan pada rakyat yang kerajaan tak mampu nak lindungi mereka. Dan mereka ni sangat strategik tau. Mereka tahu betul kelemahan British. Duit. Jadi, mereka sasar dua industri yang jadi lubuk duit penjajah masa tu. Ladang-ladang getah dan lombong-lombong biji timah. Taktik mereka ni kejam dan dirancang dengan teliti. Pokok getah ditorik sampai rosak, kilang dan rumah pekerja dibakar hangus. Cuba bayangkan, antara tahun 1948 hingga 1956 saja, 80 lombong biji timah diserang. Kereta api dibom, paip air dan talian telegraf dimusnahkan. Matlamatnya cuma satu, porak-perandakan segalanya. Dan inilah harga sebenar yang terpaksa dibayar. Angka-angka ni ia menceritakan satu kisah yang sangat tragis. Lebih 4600 orang awam terbunuh, cedera atau hilang entah ke mana. Pada masa yang sama, hampir 4500 anggota keselamatan kita terkorban atau cedera. Ini bukan sekadar statistik, ini semua nyawa manusia. Cuba anda bayangkan hidup dalam keadaan macam tu. Hampir 5000 orang awam jadi mangsa nak pergi ke kebun getah atau lombong pun boleh jadi tiket sehala ke kubur. Setiap hari hidup dalam ketakutan dan tak tahu apa akan jadi esok. Inilah realiti darurat untuk rakyat biasa. Bila berdepan dengan ancaman macam ni, macam mana kerajaan nak lawan balik? Mereka sedar, untuk lawan musuh yang menyorok dalam hutan dan bergaul dengan rakyat, mereka perlukan satu strategi yang lebih menyeluruh dan ia bermula dengan penggunaan kekerasan, kuasa tentera dan undang-undang. Strategi British ni kita boleh panggil serampang dua mata. Satu pihak mereka gunakan kuasa keras, tentera, polis, operasi habis-habisan. Tapi mereka tahu itu saja tak cukup. Jadi, di pihak yang satu lagi dan inilah kuncinya, mereka gunakan kuasa lembut, satu usaha besar-besaran untuk memenangi hati dan fikiran rakyat. Okey, dari segi kuasa keras, kerajaan tak main-main. Undang-undang darurat yang sangat ketat diperkenalkan, termasuklah tahanan tanpa bicara. Dan buat pertama kalinya dalam sejarah, sistem kad pengenalan diperkenalkan. Ya, IC kita tu, untuk jejak pergerakan orang ramai. Pasukan keselamatan pun diperkasa dan unit-unit elit macam Senoi Praak yang dianggotai orang asli ditubuhkan khas untuk buru komunis dalam hutan. Kata-kata ni daripada Apod Aksat. Salah seorang perintis Senoi Pra. Ia betul-betul meruntun jiwa. Ia beri kita gambaran yang jelas tentang pengorbanan luar biasa anggota keselamatan kita. Mereka letak nyawa di hujung tanduk, semuanya demi keamanan yang kita nikmati hari ini. Tapi kan, senapang dan undang-undang saja tak akan boleh menangi perang ni. Kerajaan British sedar, pertempuran yang sebenar bukanlah dalam hutan tebal, tapi dalam hati dan fikiran rakyat jelata. Dan dari sinilah bermulanya perang saraf otak di sebalik perang saraf ni ialah rancangan BRICS. Konsep dia, fu simple tapi genius. Bayangkan, komunis dalam hutan tu macam ikan. Dan air yang membolehkan ikan ni hidup ialah sokongan dari orang awam yang diuruskan oleh satu rangkaian rahsia bernama Minyuan. Jadi, macam mana nak tangkap ikan? Senang, keringkan airnya. Pelaksanaannya, ini bukan kerja senang. Cuba bayangkan, lebih 400,000 orang, kebanyakannya bertani Cina, dipindahkan dari rumah mereka dan ditempatkan di lebih 400 kampung baru. Memanglah kampung-kampung ni dipagar dengan kawat duri dan dikawal polis, tapi pada masa yang sama, kerajaan sediakan kemudahan asas macam sekolah, klinik, air bersih. Strateginya dua dalam satu. Lindungi mereka dari ugutan komunis dan pada masa sama, potong bekalan makanan dan maklumat kepada gerila dalam hutan. Selain rancangan BRICS, macam-macam lagi taktik psikologi digunakan. Berjuta-juta risalah ajak komunis serah diri digugurkan dari kapal terbang. Tapi, langkah yang betul-betul mengubah permainan ialah bila syarat kerakyatan dilonggarkan pada tahun 1952. Tiba-tiba, lebih sejuta orang Cina dan beratus ribu orang India dapat status warga negara. Ini beri mereka sebab untuk pertahankan negara ini. Penubuhan parti politik macam MCA pula beri saluran yang sah untuk kaum Cina bersuara sebagai alternatif kepada komunisme. Jadi, apa kesan jangka panjang semua ni? Konflik 12 tahun yang ganas ni bukan saja menamatkan pemberontakan komunis, tapi tanpa kita sedar, ia sebenarnya telah mempercepatkan kelahiran sebuah negara baharu yang berdaulat. Memang ironik kan, setiap langkah yang British ambil untuk kalahkan komunis sebenarnya makin cepatkan jalan ke arah merdeka. Penubuhan MCA, reformasi kerayatan, kemenangan besar parti perikatan, semua ni buktikan pada British yang rakyat pelbagai kaum di tanah Melayu boleh bersatu dan memerintah sendiri. Jadi, bila merdeka diistialkan pada 1957, ia ibarat satu tumbukan padu pada perjuangan anti penjajah komunis. Alasan utama mereka untuk berperang dah tak ada. Tiga tahun kemudian, darurat pun tamat secara rasmi. Jadi pengajaran paling besar kat sini ialah kemenangan ni bukan setakat kemenangan tentera. Ia adalah kemenangan politik dan sosial. Janji tentang sebuah negara baharu yang berdeka di mana semua kaum ada tempat terbukti jauh lebih berkuasa daripada mana-mana ideologi sekalipun. Kesan darurat ni masih kita rasa sampai ke hari ini dalam susunan masyarakat kita, dalam politik kita dan dalam identiti kita sebagai rakyat Malaysia dan ini tinggalkan kita dengan satu persoalan besar untuk difikirkan macam mana satu peperangan selama 12 tahun menentang sebuah ideologi akhirnya membentuk jiwa dan rupa sebuah negara